kan, assalamualaikum korang. So hari ni Ija nak prank ibu. So Ija akan cakap Ija kena pukul masa Ija dia balik rumah, masa Ija berapa makan. Tapi Ija takut juga saya nak buat prank ni sebab takut ibu terkejut. Sebab kena pukul kan. So macam So Ija akan make up muka Ija. Ija akan buat lebam-lebam semua. So jenteng nak. Nanti Kak Ija akan ikut Kak Aisyah ambil ibu masa balik kerja dalam pukul 8.40 macam tu. And dalam kereta Ija akan duduk belakang. Which is Ija jarang dia duduk belakang. Kalau duduk belakang tu mesti ada something wrong. Dia akan buat make up. Mungkin lebam kat sini ke sini ke. Biar ibu perasan kenapa. So okay, jom make up. So now Ija nak cuba make up lebam. Dia tak reti sebenarnya sebab tak pernah buat. Okay. Mesti macam bodoh je dia kata. Annoyingnya bunyi slipper dia je. Cah, okey tak? Cah. Okey. Tak baby dia je. Okey. Okey. Kau koyakkan dia. Gila ke dia nak koyakkan baby dia semata mata nak buat prank ke ibu? Okey. Jangan nampak Aisyah. Alah Ijah juga. Lepas tu? Sebab Ijah takut Ijah terattack dia serang dia sepak Ijah motor. Dia terattack dia sepak motor dia. Lepas tu? Lepas tu cakap lah nak report polis ke tak. Lepas tu ibu mesti macam, ha, what happened? Kan harap ibu respon macam tu. Okay, kita dah nak cakap kat ibu kau keluar pergi beli makanan petang tadi. Ha yelah, memang kita nak tipu ibu pun cakap dia kena masa je baru balik. Mana dah saya tipu, betul lah kau keluar pergi makan. Tak, yang ni, yang ni. Okey. Nak tipu ibu cakap dia kena pukul time on duit balik baru lepas aku pergi makan. Kita tak pergi makan kau je. Dia pergi makan. Dia akak akan mengapi kau, akak takkan sokong kau. Itu memang akak pisipai. Ah, so kau mengapi lah nanti. Akak takkan cakap apa-apa, macam ibu tanya dia. Akak kau macam tu. So, okay, so macam ni kita nak start sebab ibu bukannya akan tatap wajah dia belakang ni bising. Kita tengah fikir macam mana nak start prank ni. Macam mana nak start tak ada. Tak ada, tapi dia buat Aisyah sedar betapa bertuahnya Aisyah. Ibu, ibu, ibu. Pak, dia tengah alin. Aisyah harap korang, korang. Hai ibu. Aisyah nangis. Ibu langsung nak pergi jumpa doktor. Okay. Ibu. Yeah. Tu Kak Dija buat salah. Ibu kena tanya dia apa dia buat. Saya tak nak cakap. Dia buat apa? Apa dia Dija? Tak ada apa-apa. Tak apa kakak cakap. Tanya lah dia, dia yang cakap. Saya tak nak cakap apa-apa dengan dia. Saya penat nak cakap dengan dia. Tak jawab apa lah. It's a small matter. Apa dia buat tahu? Semua itu pun buat tahu. Tak. Jadi dia kan pergi makan. Ha. Dan dia dah on dia balik tu kan dia naik motor. Ha. Dia letak barang-barang dia semua dekat bakul motor. Ha. Tiba-tiba ada satu motor ni dua orang lelaki. Hmm. Berhenti macam blok motor dia je. Ha. Dia macam dia je pelik lah kan kenapa. Ha. Lepas tu dia macam nak ambil barang kat bakul dia je. Dia sepak lah motor dia. Motor dia jatuh. Lepas tu tiba-tiba dia ngamuk. Dia terus attack Dija. Lepas tu pecah lah mulut Dija. Awak ambil dalam mobil motor dia? Ibu dah kena pukul tumbuk semua. Macam mana nak nampak? Awak seorang dia? Ya. Nak pergi buat benda report tak? Yalah sikit. Awak kena tumpuk-tumpuk semua. Fikir lagi. Dia harap nanti hari Senin sekolah tak nampak lah muka dia macam. Dia boleh pakai mask ni sekolah. Awak macam tak nampak. Awak ingat muka dia orang tak? Dia pakai helmet full. Lain kali kan itu. Kalau awak ingat helmet tidak betul, terus tengok dua pelik nombor dia orang. Belajar, jangan keluar ke mana seorang lah. Benar kan nak cakap benda ni? Tak tahu tak belajar. Dia tak expect pula je lalu jalan ramai orang. Memang lah, tapi awak rasa awak keluar seorang. Dia lah perempuan, pendek.
collect dah. Kau lagi cakap tadi pun lain jalan juga. Tak, memang lalu pun speaker tu tak nampak tadi kita lalu. Percaya dia kata dia sedih sebab orang pukul Dija. Dia pun tak pernah pukul Dija. Tepik rambut tu. Yang ni dia pukul apa ni? Helmet. Dia pukul helmet? Rasa Yusuf sebab Aisyah tak pernah merasa dia pukul helmet. Awak lah orang pertamanya. Kadat muka. Dia pukul helmet kepala kuat lah. Yang dada dia letak hari tu pun kita tak tu lagi. Apa ni? Yang dia jatuh motor tu pun. So kena beritahu berapa hari jumpa doktor. Dia beritahu awak kena pukul helmet kuat tau kat kepala. Muka lah. Muka tu kat mana? Kat pukul awak? Muka tu kat kepala kan? Merayap. Tak sedar diri nak SPM merayap. Dia pergi makan. Lepas tu kejap, dia keluar lama. Dia keluar lama. Ibu ingat tak petang tadi saya cakap dia jagi nak pergi beli makanan sekejap lagi. Lama gila, nak 2 jam pergi beli makanan. Makan kat situ. Tak, awak nak beli makan, awak kata awak nak pergi makan, awak pergi beli makanan. Pergi makan. Dia kata pergi makan? Ya. Dia cakap pergi beli makanan. Sumpah dia kata dia pergi makan. Ibu dengar tak cakap Aisyah dia suka menipu. Tak, saya tak ada kedai buka ke tadi? Tak ada, semua buka. Kedai atas buka. Kau pergi petang, kau pergi pukul 5. Breakfast. Macam breakfast pula tadi? Petang tadi. Ha, dah tahu apa breakfast pula? Dah nak benda tu, dah nak suara-suara lepas ni. Janganlah seorang. Kalau ni tak ajak orang lah. Ibu! Ibu tak pernah pukul anak ibu, tiba orang pukul anak ibu. Tak, pasal tu lah mata ibu berair, faham tak? Tak, ibu semua hari tak ibu nak nangis. Sebab suara ibu nak nangis. Mestilah, ibu tak dah. It's okay, ibu. Kau ni betul lah. Memanglah betul. Ijah, kau kena minta maaf kat ibu lah. Ibu, you sorry me or not? Boleh ke tak, bu? Ibu sampai semalam tau. Ibu. What? Suruh dia orang sampai dia baru makan. Aisyah! Bu! What? Okay, ibu nak maafin je ke tak kalau ibu tak nak maafkan barang dia tidur ni ibu? Okay, maafkan. So, Aisyah? Okay, so tu je kita nak prank ibu. Ibu almost nangis, tengok tu. Almost nangis, apa yang ibu nangis? Ibu memang nangis pun. Ibu ni memang cengeng. Okay, so bye korang. Jangan lupa like, comment and subscribe. Jangan buat gambar korang, nanti mak korang marah. Okay, bye. Tutup lah. Oh, sakitnya.